刚刚的嘛，对，你是给他三波。你刚刚是讲到教会嘛，对不对？打的等当 gereja。如果你把教会全部打出来 ，kalau kamu cari perkataan gereja， 大部分都是讲教会。Itu jemaat lah perkataan itu, ya tentu akan menyentuh tentang jemaat juga. 那个，但是有时候也会用到不是教会的集会。Tapi pun ada peluang di mana ia bukan merujuk kepada jemaat. 我们看那个《使徒行传》呢。Kita lihat kisah para rasul. 14:27. Pasal 14:27.这里就什么集了会众。Di sini berkata memanggil jemaat berkumpul。那我们再看19:22。Pasal 19:22。19:32。Pasal 19:32。19:34在这里呢，就不是是一个集会，但是不是教会。Jadi di sini ia adalah memanggil orang yang berkumpul, iaitu berkumpul, berhimpun bersama. Dia bukan merujuk kepada jemaat. 就是他们政治的一个集会。Itu satu perhimpunan politik mereka di sini. 如果别的事可以照常例聚集。断定这个聚集就是他们的政治会议啊。Itu orang-orang yang berkumpul dalam ayat 32 ini mereka adalah suatu himpunan perhimpunan politik di sini lah. 那个32哈，哎呀，聚集的人有的喊这个有那个喊那个。Ayat 32 sementara itu orang yang berkumpul di dalam gedung itu berteriak-teriak orang yang berkumpul.最后的41。哎呀，那最后呢？这个书记就叫说了这话，便叫众人散去。他是什么？叫什么 ？Kumpulan rakyat. Ayat 40 perkataan terakhir. Kumpulan rakyat. 这个字也是 ekklesia. Jadi di sini pun yang menggunakan ekklesia. 那在圣经里面，几乎90%都是讲。Tapi dalam Alkitab lebih 90% perkataan ini merujuk kepada jemaat. 但是这个字最原始不是用在教会上面。Memang semulanya perkataan ini bukan digunakan pada jemaat. 就是一般的集会。Ia hanya sebaliknya merujuk kepada perhimpunan-perhimpunan atau orang-orang yang berkumpul. 那在新约里面第一次用这个字就是主耶稣啊。Jadi dalam perjanjian baru kali pertama menggunakan perkataan ini ialah oleh Tuhan Yesus. 就是我们哈，就是马太福音16:18那。Yaitu dalam Matius pasal 16 ayat 18 sana. 16:18。Pasal 16 ayat 18 Injil Matius. 然后18:17。Kemudian pasal 18 ayat 17.这是两次主耶稣用的。Ini dua kali Tuhan Yesus mengguna perkataan ini. 所以如果有人有别的意见，那就没有办法了。Jadi kalau ada orang lain dia ada pandangan lain, saya pun tidak boleh buat apa lagi. 当然，如果这个要讲更多，就要讲教会论了。Sebab kalau lebih banyak lagi mau menyentuh ini, maka kita perlu masuk kepada ekklesiologi.我们讲到教会论这些东西，可能还会再提到。Sebab nanti kalau saya masuk kepada ekklesiologi ini akan lebih saya terangkan lagi lah. 好，这样可以吗？ Boleh. 一下讲到范畴了。Kita lihat kepada kategori.讲第几个了？第七个。第八就是灵界的。我们一般都是用一个名词，就是 Angelos 加那个 Logos。
Angelology. Yaitu angelology. Yaitu tentang malaikat. Angel, 这个会吗？Angelos. 那因为两个伽马，前面这个要念对不对？就是然后Angelos. Malaikat ini ya, maksudnya malaikat. 就是那加上什么 ？Angelology, why? Angelology, 就是天使论。Ini tentang malaikat. 那但是天使论的后面就是什么 ？Setelah 讲撒旦 ，Angelology ini ialah tentang syaitan, iaitu iblis. 所以这个是连在一起的。Ya bersama ya. 然后呢，有时候人论哈会讲罪论 ，hamatology. Kalau tentang antropologi tentang manusia ini, maka ia ada menyentuh tentang dosa. 那最后一个呢，就是 eschatos. Dan kesembilan ialah eschatology. Ini sudah belajar eskatos. Eskatos, 最后的. Eskatos adalah yang terakhir sudah. 那首先的呢? Yang jadi yang mula-mula itu apa? Protos. Protos. 所以耶稣说, "Ego emi ho protos kai."Oh, eskatos. 我是 protos 首先的。Maksudnya aku lah yang mula dan aku lah yang terakhir. Eskatos 最后。Eskatos adalah yang terakhir. 好，念一次哈。Sama-sama baca. Eskatos. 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 Eskatos.Eskatos. 那把它连起来就是 eschatology. Kalau disambungkan, maka yang menjadi eschatology. Eschatology.Eschatology. 英文就把那字克了啊，希望是克。Eschatos. Eschatos. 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 那中文就是什么？周末论。Jadi inilah eschatology. 其实一样的，终就最后末，最后做周末的意思。Eschatos 最后的论。那有时候系统神学最后一个副篇会讲附录哈，会讲那个基督教伦理学。Dan kekadang pada paling akhir sekali penutupan teologi sistematik ini, ia juga akan menyentuh tentang etika Kristian. 那个杨长老最后也是嘛，基督徒的什么社会生活有没有？
mendiang tentang etika Kristian ini. Sebab itu pun adalah teologi sistematik, cuma dalam nama yang lain. 那他常常把大题分成小题。Dia selalu menggunakan satu tema besar dipecahkan kepada judul-judul yang kecil. 就是我刚才讲的这是大题啊。Dan tadi yang saya katakan itu adalah satu tema besar. 那你看他的那个圣经要道，圣经要道是很久很久以前出的。Inti kebenaran ini diterbitkan lama dulu。我看很多出圣经要道的时候，你们都还没生。Saya rasa penerbitan inti kebenaran lebih awal dari hari kelahiran kamu。好，那这就是系统神学的什么？那范畴意义。Inilah。Itu di mana kategori teologi sistematik. Kita sudah lihat asalnya teologi sistematik. Kalau begitu, 那个系统神学在教会里面是怎么讲？我们一直在做了。Teologi sistematik ini memang sudah kita berterusan sedang melakukannya dan melakukannya. Sudah ada, kamu pun ada melakukannya. 我就今天早上不是讲到了吗？其实他这个一直下去就是基督论。Yang memimpin khotbah doa pagi tadi pun dia sedang menyentuh teologi sistematik. 但是他是在基督里面一个很小的一个点。Cuma dia menyentuh satu bagian kecil sahaja dalam Kristus. 但如果我们讲到 系统神学不会讲这么细啊，这样。但都如果讲这样的话，我这样讲两年、讲三年、讲五年也讲不完。Kalau saya mau pecahkan begitu kecil kepada pecahannya, saya 2-3 tahun pun tidak akan dapat habis teologi sistematik ini. 那他所讲的这些，就是在基督论里面所讲的基督的。就里面很重点，就是基督的神性跟人性。Jadi dalam doa pagi tadi yang disentuhkan ialah satu bahagian dari Kristologi ini dan di dalamnya dia menyentuh lagi tentang Kristus. 还有基督的职分。Tentang jabatan Kristus pun ada. 那他所讲就是基督论里面的人性里面的。Jadi apa yang disentuh pagi tadi dia menyentuh nomor tiga itu yaitu Kristologi.Dan kemudian dia masuk kepada sifat manusia Tuhan Yesus dan lagi kepada pecahan kecilnya sangat kecil sudah pecahan itu. Kita cakap ada dua macam cara. Cara kita berkhotbah ada dua. Satu ialah yang berjudul, ya bertema. Pagi ini ialah yang bertema. Rasanya. Jadi yang bertema ini sudah tentu adalah dari teologi sistematik. 那系统神学之前就是解经学。Dan teologi sebelum teologi sistematik ini ialah penafsiran Alkitab. 你用那个经文式的，其实又更就是还没系统神学之前的准备工作。Jadi apa yang kamu buat pagi tadi itu doa pagi itu ialah sebelum masuk ke dalam teologi sistematik. 好，那我们继续哈。Kita sambung sekarang ini. 1.4，对不对？对。好，1.5。Sekarang 1.5。系统神学现在就是。Systematic theology 啊，系统神学与教义学。Theology systematic dengan dogmatism. Dogmatic. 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 Dogmatics. 教义学 Dogmatics. 系统神学跟教义学有什么不一样？
apakah adakah beza antara teologi sistematik dengan dogmatik sini? 其实教会没有教义是不行的。Sebenarnya dalam gereja tidak boleh tiada dogmatik. 耶稣教有没有教义？ Gereja benar ada dogma-dogma kah tidak？其实我们教义是十大信条，就是我们的教义。Jadi dogma kita ialah sepuluh dasar iman. 10 artikel 那是其实十个教义。Yaitu sepuluh dogma gereja. 那其中把它拿出三个，就是所谓哎，五个就是五大教义。Jadi kemudian dari dalamnya dikeluarkan lima dogma yang besar. 那教义其实是系统神学里面的一部分。Jadi dogma-dogma sebenarnya adalah satu bahagian dari teologi sistematik. 所以是包含的。Jadi memang sudah merangkumi di dalam, dirangkumi di dalam. 其实是一样的东西。Dan sebenarnya dia sama, cuma satu kita ke siapa? Cuma satu besar, satu kecil.系统神学是包含所有的， yaitu teologi sistematik dia merangkumi semua. 只要一个主题， asalkan ada satu tema. 那这个主题你从创世纪把它读到启示录， dan tema itu kamu baca dari kejadian sampai wahyu. 这就系统神学， itulah teologi sistematik. 比如说你说睡觉， kalau kamu kata tidur.这个也是系统神学。Ini pun teologi sistematik. 圣经中的睡觉， yaitu tidur dalam Alkitab yang berkait dengan tidur perkataan ini. 你回去做做看，这个做到最后，Kamu buatlah kajian sendiri. 圣徒的睡啦，那个睡跟jemaat yang tidur， 跟旧约里面的。像那个他们比如说罗德他女儿跟他进去睡了他们在perjanjian lama, 一样不一样 anak perempuan Lot yang tidur dengan bapaknya dengan Lot jadi tidur itu dengan jemaah yang tidur adakah dia sama 那你把这个睡这个字从创世纪把它查到启示录其实很容易了 kamu kaji tidur perkataan ini dari kejadian sampai wahyu tidak susah 现在上网就有了全部了 terus kamu pergi internet ada semua 那你要一个一个分析 tapi kamu mesti ada kajian setiap satu 那接下来我们等一下会再讲就是方法怎么样把它弄起来 nanti saya akan masuk kaedah-kaedahnya macam mana kita mau buat kajian ini 所谓系统神学 teologi sistematik、就是刚刚我们讲过了Yang tadi saya sudah sampaikan. 所有的题目的整理叫做系统神学。Semua judul-judul tema-tema itu adalah dalam teologi sistematik. 那从圣经刚刚我们分了就几大类嘛。Dalam Alkitab pun sudah kita boleh pecahkan kepada tema-tema beberapa tema-tema besar. 有的分十大，有的分八大。Mungkin ada sepuluh, ada lapan, ada tujuh. 好，那里面也有可能是教训性的。Dan mungkin ada pengajaran-pengajaran juga. 那教训性的就努力去做就好了。Jadi yang bersifat pengajaran itu, maka kita berusahalah melakukannya. 早祷会那个就doa pagi tadi itu ialah bentuk pengajaran. 但是譬如说祷告 contohnya berdoa. 他只讲一点点而已嘛。Dia hanya menyentuh sedikit saja. 圣经中的祷告啊，那很多。Doa dalam Alkitab sangat banyak. 祷告要先从什么？求告神的名开始嘛。Berdoa itu bermula dengan berseru kepada nama Allah. Bermula dalam kejadian sudah ada. 一直讲到启示录啊。Sampai wahyu pun ada. 对不对？ Bukankah？这就是系统神学，所以你不要把系统神学当成那什么妖怪的，或是。Jangan anggap teologi sistematik ini sebagai satu monster. 又谈到神学，哦，好害怕。Dan menyentuh lagi tentang teologi pun semua orang jadi takut. 其实你每天都在做的。Sebenarnya tiap-tiap hari kamu sedang melakukannya. 你没有不会系统神学，根本上你不可能讲到。Kalau kamu tidak tahu teologi sistematik, tak mungkin kamu boleh berkhotbah.
只是你在做，但是你不想，那个就是心理程序。Cuma kamu sedang melakukannya, tapi kamu tidak sedar kamu sedang melakukannya. 那你不知道又在骂，那这样就很糟糕。Dan kalau kamu tidak sedar dan kamu pula marah-marah, ini sayang lah. 对不对？ Bukankah? 讲不出道理来的。好，那教义呢？教义怎么来的？ Asal dogma. 好，那。这个字你们都没有带电脑了。Kamu tidak bawa laptop. 这个字你查得出来吗？ Kamu boleh cari perkataan ini? Boleh kamu cari perkataan ini? 来，我先给你一个经节哈。Saya bagi satu ayat. 然后你从这个经节，然后你把它。Dari ayat ini. 看路加福音。Injil Lukas. 路加福音，我看我从正面来讲比较好。嗯。我们看《使徒行传》。Baik, saya rasa saya masuk secara langsung lebih bagus lah. Kita lihat kisah para rasul. 使徒行传十六章。Pasal 16. 第四节。Ayat 4. 第四节。Kisah pasal 16 ayat 4. 那个《使徒行传》十六章四节。Kisah pasal 16 ayat 4. Ni kan ada mai dogma 这个字. Adakah perkataan dogma di sini? 这个应该会念吧哈. Dogma. 其实你们先学希腊文是对的。Kamu belajar bahasa Yunani dulu, itu memang rancangan yang betul. 不然再上这课，每次要开始讲这个。Sebab kalau tidak, nanti susah kamu ikut pelajaran ini. 不会的哈。Yang tidak pandai Yunani, yang belum belajar. 那个传道要打他屁股。Kita minta pendeta Yosua pukul pantat dia. Yosua, 因为他表示说他没认真学嘛。Sebab dia tidak belajar sungguh-sungguh. 至少会念哦。Jadi ini perkataannya dogma. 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 这是 doctrine 啊。Dari perkataan doctrine bahasa English. 英文的 doctrine 就从这里来的。Doctrine berasal dari perkataan dogma. 你看到英文就不会害怕嘛，对不对？Kalau nampak English.Doktrin kamu tidak takut. Nampak bahasa Yunani dogma kamu takut. Tidak payah. Jangan takut. Malam ini cuma. Itu sebab dogma dengan yang biru. Yang biru itu yang ikat. Itu sebab. O yang sama. Itu zhong yin. Betul. Biru. Biru ikat. Lalu, kamu Malam ini dari Cina datang. Biru pun dari Yunani. Kita salin dari Yunani.去马来文就是希腊文变的。Jadi dari ya ambil dari Yunani. 来念几次。Baca dogma. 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 这样学会哈。Dogma. 好，有没有找到 ？Ada sudah cari perkataan itu？ 找到了哈。Keputusan. 啊？怎么？如果在我们马来文圣经就是决定啊，就是那个字。你看西洋是动吗？哎呀，马来文没有不忠心。Jangan tengok BM itu tidak setia. Tengok Yunani kitab Yunani ayat 4 ini. 西洋是动吗呢？ Bahasa Yunani dia adalah dogma. 有没有？ Adakah？Decree， 但是这是 dogma 啦。Itu ialah dogma dalam bahasa Yunani。但你把它翻英文，它把它写成那个什么 decree。Decree。但是是。D-E-C-R-E-E。Kalau kita BI dia guna perkataan decree。有没有？
ada sila teman cari dalam bahasa Yunani perkataan ini dalam ayat 4. Nah, 在这里呢, 希腊是用复数的。 Dan dalam bahasa Yunani dia perkataan berganda. 这个复数是 他 都 ma 他 对不对？不是 dogma 他 dogma 他 ialah dogma-dogma berganda. Dogma 他 他 dogma 他 当然就是我们看到的哈。 So decree, 如果英文的话是 decrease. 这是谁定的？ Siapa yang menyampaikan keputusan-keputusan? 耶路撒冷长老、使徒和长老所 yang diambil 定的 dogma. Dogma-dogma yang diambil, disampaikan kemudian oleh para rasul dan para penatua di Yerusalem. 主耶稣有没有定 dogma? Adakah Tuhan Yesus memberi dogma? 没有. Tiada. 耶稣给他们什么? Apa yang diberikan Tuhan Yesus pada mereka? 教训. Pengajaran. Didahe. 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 教训. Pengajaran. 耶稣讲比喻，讲教训. Tuhan Yesus memberi perumpamaan dan memberi pengajaran. 这就告诉我们 圣经成了之后, jadi sesudah terbentuknya Alkitab ini, 应该说是啦, 神的道理都宣布了之后, yaitu sesudah firman Tuhan sudah diumumkan, 为了教会的需要, dan demi keperluan gereja, jemaat, 所以才开始有什么, 有 dogma, maka baru mula ada dogma. 那dogma 也就是说, 针对一个问题, 的一个专门的讨论. Dan dogma ini merupakan suatu pengkhususan untuk membicarakan suatu masalah. 好，那这个使徒行传16章4节这个 dogma 怎么来的？ Jadi macam mana pula dengan perkataan dogma ini dalam kisah pasal 16 ayat 4 ini? 好，asal usulnya. 这个 dogma 怎么来？ Dari mana datang dogma ini? 那我们现在先 把那个教育这个字做一个广泛的一个来探讨一下。 Kita lihat dulu pada perkataan dogma ini. 这 dogma 最开始没有基督徒以前这个字就存在。 Dogma ini sudah pun wujud sebelum adanya umat Kristian. 主耶稣也没有用这个字过。 Adakah Tuhan Yesus pernah menggunakan perkataan ini? 我们看路加福音2章1节。 Lukas pasal 2 ayat 1. Lukas 2:1. Lukas pasal 2 ayat 1. Dogma 这个字最先谁用？ Jadi perkataan dogma ini siapa yang menggunakannya dulu? 皇帝用。 Raja. 在当时呢，皇帝的旨意就是皇帝，中文叫圣旨啊，有没有听过？ Jadi raja menurunkan titah. 中文叫圣旨。 Mengeluarkan perintah. Perintah dari Raja. 在路加福音2章1节。 Lukas pasal 2 ayat 1. 你可以看到是奥古斯都的圣旨。 Yaitu Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah. 那这个一颁布给谁呢？ 天下。 Dan diberitahukan kepada semua orang di seluruh dunia. 所有在全地的人。 Semua orang. 所以这是 所谓的皇帝的，就是国王哈，在当时哈，
皇帝的圣旨。Jadi inilah raja yang mengeluarkan titah itu perintah ini。那这个圣旨 ，dan perintah dari raja ini， 就是在当时是不可违抗的。Perintah raja tidak boleh dibangkang atau dibantah。就是所谓的无上命令哈。Yaitu titah yang diturunkan dan mesti dipatuhi。也就是不能超过它了。Tidak ada lagi perintah yang lebih besar dari ini。那从哪里来？Dan ia datang dari mana？ 从那个王来的。Datang dari raja。在当时是统治所有帝国的什么？ Raja yang memerintah semua orang pada masa itu。所有帝国的皇帝啊。Yang memerintah atas raja-raja yang lain di dunia。那他通行是全国。Dan perintah ini diturunkan kepada semua orang di seluruh dunia。这就是所谓圣旨。Jadi inilah perintah raja。就是 dogma 它原来的意义啊。Juga maksud asal dogma。从皇帝出来才叫做圣旨啊。Dan yang keluar dari raja itu dipanggil sebagai perintah raja。你就是从什么省长啊，从什么大官啊，都不是圣旨啊。Yang perintah yang dikeluarkan oleh bupati kah, dari ketua wilayah kah, itu bukan dipanggil perintah raja。那古时候若圣旨，若有人颁布圣旨怎么样？他会说圣旨开通，有没有？开圣旨。Masa dulu-dulu orang yang membawa perintah raja itu berkata dia akan membuka perintah raja。那听到人唯一的动作是什么？ Dan orang yang mendengar seruan ini yaitu membuka perintah raja, apa aksi mereka? 无论你多大， tidak kira berapa besar pangkat kamu, 你就是宰相， kamu ini bupati pun, governor pun, 都要怎么样跪下？ Mesti sujud。 所以这就是用这个字哈。Mereka ini menggunakan perkataan dogma ini。所以这个 dogma 其实就是从这里开始。Jadi dogma sebenarnya bermula dari sini。那后来呢？ Dan kemudian。那个长老啦，使徒开完会。Bila penatua dan juga rasul mereka selesai bermesyuarat。他们定了规条啊。Apa yang telah pun ditetapkan。他们就说。我们这个也是什么圣旨？ Keputusan-keputusan yang telah mereka tetapkan， mereka pun berkata， inilah dogma， yaitu perintah。那这个 dogma 是指的什么呢？ Dan dogma ini merujuk kepada， 就是十五章哈，这我们很熟悉啊，每次都念到不念了。Dalam pasal 15， 不是啊，都念到很熟了。十五章第28，就是28，其实就是29节而已了。Itu dalam kisah pasal 15 ayat 29, 28 dan 29. 这是基督教或是使徒时代或是基督教的第一个什么？在当时para masa, 第一个圣旨。Para masa itu adalah dogma yang pertama zaman para rasul。就是基督教第一道圣旨。Satu perintah yang paling besar masa zaman para rasul。来，我们28节29节。Ayat 28 dan 29 sila baca。中文念还是？马来文好了。Kita， 因为你们念马来文，大家都听得懂。我一个人。你一个人讲。Saya baca sendiri。Sebab adalah keputusan Roh Kudus dan keputusan kami supaya kepada kamu jangan ditanggungkan lebih banyak beban daripada yang perlu ini. 29. Kamu harus menjauhkan diri dari makanan yang dipersembahkan kepada berhala, dari darah, dari daging binatang yang mati lemas, dan dari percabulan. Jikalau kamu memelihara diri dari hal-hal ini, kamu berbuat baik, sekianlah selamat. Nah, 这个是我们来看为什么出这道圣旨。Kita lihat mengapa diturunkan perintah atau dogma sedemikian。是不是每个教训都是 dogma？ Adakah setiap pengajaran itu ialah dogma？ 不是。Bukan。来，我们看15章第一节。Pasal 15 ayat 1。
Beberapa orang datang dari Yudea ke Antioquia dan mengajarkan kepada saudara-saudara di situ, jikalau kamu tidak disunat menurut adat istiadat yang diwariskan oleh Musa, kamu tidak dapat diselamatkan. Di sini kita lihat, ia berkait secara langsung sama ada boleh atau tidak boleh diselamatkan. Ini terjadi di dalam gereja. 有些弟兄说, ada saudara-saudara berkata, 不按摩西的规条, 那个什么, 受割礼, 不能得救。 Jikalau tidak disunat menurut adat istiadat yang diwariskan oleh Musa, kamu tidak dapat diselamatkan. Dan kerana persoalan inilah, maka mereka mula berbincang. Jadi menetapkan dogma adalah kerana ia berkait dengan keselamatan dan kebenaran. Dan ia adalah secara langsung. 也就是说不受割礼就不能得救。 Yaitu kalau tidak disunat maka tidak dapat diselamatkan. 直接的嘛, huh? Secara langsung kan di sini. 比如说爱跟得救有没有关系? Contohnya kasih, adakah berkait dengan keselamatan? 有关系啊, 你不能说没有关系啊。 Ada kaitannya. 但是那个是不是直接的? Tetapi ia bukan secara langsung. 就是你一生要努力的。Yaitu satu perkara yang masih kita usahakan seumur hidup kita. 那直接的就是说你做了可能就是跟得救不得救会马上有关系。 Maksudnya saya secara langsung ialah kalau kamu melakukannya ia akan secara serta-merta berkait dengan dapat diselamatkan atau tidak selamat. 那他们所决定的就是 进阶偶像的物啦、血啦、热水渗出的建议啦，你一换建，你一换就，你不能这个，对不对？ Dan kemudian telah pun diputuskan dalam ayat 28 itu kalau melakukan ini maka ia terus tidak dapat selamat. 你今天没有爱心, hari ini 多少很难量啊, 你今天没有爱心, 明天不会改, tiada kasih atau sedikit saja kasih kamu itu susah kita mau hitungkan. 是有关系啊, 你不能说爱心跟得救没有关系。 Memang kasih itu berkait dengan penyelamatan kita. 那如果直接的，那就我看我们得救每个人都。Kalau kasih itu secara langsung berkait kepada keselamatan, saya rasa kita semua ini pun hampir, 对不对? Tidak selamat. 为什么呢? Kenapa? Sebab di sini 爱是很久的，那有时候我们都没有人，那就不得救。 Kasir itu panjang sabarkan kita ini kadang-kadang pun tidak sabar terus tidak selamat sudah. Ini mesti murah hati. Kadang-kadang kita pun tidak bermurah hati, pun kita tidak akan selamat. Memang kasih berkait dengan keselamatan. 但是不是像说不割礼就不得救。 Tapi bukan secara 你一换奸淫就这个怎么办? Tapi bukan secara langsung berkait kepada keselamatan di mana kalau tidak disunat dan kalau melakukan pencabulan itu terus tidak dapat diselamatkan. Ada yang dibincangkan ialah dogma tidak akan berubah. 我们这就从开始到现在dogma有没有改过? Dari sejak mulanya gereja Yesus benar, adakah dogma pernah berubah? 从正式有出这个文出来的哈。 Dari secara 1967年有10个article，就是10个doctrine，10 doctrine dikeluarkan. Sejak kesusastraan sudah penulisan dikeluarkan. 不会改变。 Dia tidak pernah berubah. Kalau berubah, habislah. Boleh faham? Dogma tidak akan berubah. Adakah
peraturan ketetapan dalam gereja berubah. 我想一直在改啊。Saya rasa berterusan ada perubahan. 我不知道这里了哈。Saya tak tahu di sini macam mana. 那个以前台湾那个总会只有叫几叫做学务处，学不是处啊，学务学务什么？学务学务是什么？就是。现在变成什么教牧处跟宣道处，我说规章细则应该是改到不改了，他们现在又把它改回去，我是听人家这样讲，我是说规章细则改来改去改来改去了。Selalunya memanglah kalau dalam gereja jabatan-jabatan itu selalu pun ubah-ubah nama dia kan, itu memang selalu boleh berubah. 知道吗？这不一样的、哦。Itu lainnya, itu lain. 如果有人说，怎么开会奉耶稣的名也是这些传道或是长子开，怎么一会变这样，一会变那样？Ada orang pun berkata, masa bermesyuarat dimulakan dalam nama Tuhan Yesus, tapi mengapa di dalamnya mesyuarat kandungan itu ubah sini ubah sana? 啊，这都是人做的。Itu perbuatan manusia. 所以教义呢也是人为的。Dogma pun kerana manusia juga mereka bilang. 那就错了。Kalau cakap begini salah. Jangan kita samakan dogma gereja dengan perbuatan manusia. 教义不是规章细则。Dogma gereja bukannya peraturan-peraturan dalam gereja. 教义是从圣经里面直接指出来说，要跟得救有直接关系。Dogma adalah yang secara langsung diambil terus dari kitab suci ini dan ia berkait secara langsung dengan keselamatan manusia. 你看全世界真主教会哦，一致的是什么？ Dalam seluruh dunia gereja Yesus benar, kesamaannya apa? 是教义。Ialah dogma. 就得救的教义啊。Dogma keselamatan. 那至于说什么规章细则，你拿。Kalau tentang你拿各国来比比看，那peraturan dalam gereja, kalau kamu banding peraturan gereja dalam dengan negara lain, gereja Yesus benar memang ada yang berbeza-beza. 规章细则在就是办事细则。Nah, syarat-syaratnya peraturan bekerja. 这个应该不一样嘛。Pun ada perbezaan juga. 还有什么生活指导？Dengan mana-mana gereja, dengan pedoman hidup. 全世界我看过有公布，我昨天还又看了。公布要穿什么？只有这里有。Kemarin pun saya ada lihat ada di papan sana mesti pakai pakaian hanya sini saja yang ada. 还照相出来给你看要穿什么？ada gambar-gambar diberikan pakaian kita. 这个标准有些地方没有的，不是没有了，就是不归。啊。Sini saja yang melekat keluar gambar-gambar pakaian. Saya rasa tempat gereja, tempat lain pun ada, tapi mereka tidak melekatkan itu gambar-gambar sana. Kamu yang tidak tahu boleh pergi bawa tengok. 那就是看这个教会的严格性。Jadi kita lihatlah bagaimana gereja itu menjalankan ketegasannya. 一般如果教会规定的比较圣洁、比较好的，这个会发展比较好。Dan selanjutnya kalau ketegasan tentang penampilan diri ini, kalau ditegaskan, diberitahukan, itu memang sangat baik dan gereja itu akan berkembang dengan baik sebab jemaatnya itu tidak senang disesatkan. 越开放越容易 bagi tempat-tempat di mana mereka itu tidak berapa tegas atau minda-minda mereka itu sangat terbuka, maka menerima apa saja itu.Susah saya mau cakap. 好，所以教义就是跟得救有直接关系的道。Jadi dogma adalah firman yang berkait dengan keselamatan. 好，那再来呢？ Dan seterusnya. 谁来定？ Siapa yang menetapkannya？ 谁来定教义？ Siapa yang menetapkan dogma？二十八节告诉我们啊。Ayat 28 memberitahu kita. 谁来定？ Siapa yang menetapkan keputusan dogma ini？ 圣灵，还有呢？ Roh Kudus, keputusan Roh Kudus dan
圣灵自己定得出来吗？ Bolehkah Roh Kudus sendiri memberi keputusan？ 没有人，圣灵就自己定一个教义。Kalau tidak ada manusia， 也可以啊，但是这个教义。Macam mana Roh Kudus memberikan keputusan itu？ Keputusan dogma itu？ 还要我们。Dia memerlukan kita。我们是谁？ Dan siapakah kita ini？ 是。不是每个人啊。Bukan setiap orang。不是你念的说我们一个信徒说我们，那叫他来定了。Jangan kamu baca perkataan kami maka sesiapapun boleh ada dalam kami dialah pun boleh buat keputusan。Jadi siapa kami？ 还有呢？ Kami ini ialah rasul。长老。Penatua。以职分来讲，现在的传道人就是使徒。Jadi kalau ikut jabatan pendeta hari ini ialah rasul。那长老就是地方性的带领的人。Jadi penatua ialah orang penatua di gereja tempatan masing-masing lah。是他们定。Jadi mereka inilah yang membuat keputusan。我们知道这个不是啊、哦，怎么讲？因为教会跟社会不一样。Gereja berbeza dengan masyarakat. 因为这个教会是神设立的。Sebab gereja ini adalah yang diasaskan oleh Tuhan Allah. 社会国家是人民组成的。Masyarakat dan kerajaan adalah dibentuk oleh penduduk masyarakat, rakyatnya. 所以社会是要民主啊。Maka masyarakat itu memerlukan demokrasi. 那教会如果民主啊，就完蛋。Kalau gereja pun demokrasi, habis juga.教会是要以神的道理为基础。Gereja mestilah berasaskan firman Tuhan。教会、国家、社会是建立在人民之上的。Kerajaan dan juga masyarakat memang dibina atas rakyat。这不一样的、哦、Itu berbeza ya dengan gereja。国家一般的国家是人民、哦。Setiap satu negara pun memang ada rakyatnya。以人民为主啊。Dan rakyatnya lah yang menjadi pusatnya。这个为基础。Itu adalah dasarnya。那他们选出他们的代表。Kemudian mereka mengundi atau memilih wakil mereka。然后呢，选出他们的代表。Melalui undian mereka memilih pemimpin mereka。那教会呢？ Gereja pula。教会是耶稣啊。Gereja ialah Yesus。哦，这我们熟悉的嘛，哈。Kita semua orang pun tahu ini。那耶稣，他把他教会建立在什么 ？Dan Yesus mendirikan gerejanya di atas apa？ Apostles。Atas rasul-rasul。Prophets， 使徒啊。Atas rasul-rasul。先知。Dan nabi-nabi。那使徒跟先知他们调和是以耶稣为方角式。Dan rasul-rasul dan nabi-nabi adalah berasaskan Yesus sebagai satu penjuru。那主耶稣才把世界这些人啊、哦。Kemudian manusia duniawi。这些都是死人呐、啊。Semua adalah orang mati。借着耶稣的宝血。Melalui darah Tuhan Yesus。进入到这个基础里面。Masuk ke dalam。Dasar ini. 他们站在哪里？ Dan mereka berdiri di mana? 站在使徒跟先知的根基。Mereka berdiri di atas dasar para rasul dan para nabi. 但是他们是以耶稣基督为房角石。Tetapi mereka juga pun Tuhan Yesus adalah batu penjuru mereka. 所以不是使徒先知耶稣不是他们不是这些人把他奉上。Jadi Yesus bukanlah yang diundi.Dipilih oleh orang. So, itu berbeza. Jadi berbeza. Oh, kalau dari masyarakat berkata, kalau kepada masyarakat, ini, contohnya, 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 contohnya,Adakah menyuruh semua orang sama-sama bincang? 叫他们去表决。Adakah suruh mereka membuang undi? 是不是同意啊？ Buat keputusan setuju ini atau tidak? 在社会是要啊。
Kalau dalam masyarakat memang ini perlu. 在当时有没有叫他们去讨论一下？ Tapi dalam masa kita lihat ayat itu ada tadi suruh semua orang untuk berbicara berbincang. 决定完说不将别的重担放在你们身上，唯有几件事不可少，也就是说这个不可少的事情就要放在你们身上。Jadi keputusan ini sudah pun diambil dan kemudian jangan ditangguhkan lebih lagi kepada mereka daripada yang perlu. 我们看16章哈。Pasal 16. 第四节刚念过的哈。Ayat 4 yang telah kita lihat. 他们去只是把它交给他们。Mereka pergi ke sana menyampaikan keputusan-keputusan. 交给什么？交给门徒。Menyampaikan kepada jemaat, kepada murid-murid. 叫他们去讨论吗？ Adakah menyampaikan kepada mereka untuk berbincang lagi? 不是。Bukan. 叫他们做什么？ Diberitahukan, disampaikan pada mereka buat apa? 遵行。Menurutinya.叫他去做了，也都 suruh mereka berbuat demikian。如果说我不懂， kalau kata tidak faham， 不懂也要做， tidak faham pun mau buat。比如说小孩子啊， kalau anak kecil， 六天哎八天洗礼啊，有时候四天洗礼， 8 hari ataupun 4 hari dilahirkan dia baptis， boleh dia memang tidak faham， 跟德就有直接关系，做， dia tidak faham dengan apa itu keselamatan， tapi kerana berkait dengan keselamatan dilakukan juga。 啊，你会产生一个问题，你说， mungkin kamu akan bertanya， 是不是渔民政策？渔民政策。Ya, itu sahaja. Yuchun lah. Jadi adakah ini satu kaedah bodoh? 以前不是国王说你给我做，然后其实就不让你知道，就渔民政策。Yaitu seperti mana raja memberi titah buat sahaja. Kamu faham tak faham? Buat saja. Jadi kita menjadi rakyat bodoh. 神颁布的一些律法，神没有让你去讨论的。Dan apabila Tuhan Allah memberikan perintah, ia tidak memberi mas, tidak menyuruh kita untuk membincangnya. 如果你问为什么，那很多事情都没有办法做。Kalau kamu tanya mengapa, maka banyak perkara tidak akan dapat berjalan. 神在人身上立的约哈。Ketetapan, perjanjian yang diikat Tuhan Allah dengan manusia. 跟亚伯拉罕第一个约就是割礼啊。Yang pertama ialah perjanjian dengan Abraham yaitu sunat. 你想说，若要问神为什么？ Kalau kamu mau tanya Tuhan kenapa? 为什么这样子了？ Kenapa buat demikian? 我想过。Saya pernah fikir. 我说，那个太麻烦了，神怎么不叫那个亚伯拉罕就是穿耳朵？Mengapa mau dia bersunat? Kenapa tidak suruh saja Abraham tindik telinganya? Lebih senang kan menindik? Pun tidak sakit. Sangat. Betul kan? Senang dia buat. Kenapa mesti mau disunat? Kenapa?啊、不然割一个耳朵也好啊。Ataupun, 割一个缝啊。Potong saja sikit dari telinga itu.Pun lebih senang dari sunat. Kenapa? 你有没有你有没有想过？ Kamu pernah fikir kah? 代替割礼穿耳朵比不不是比较容易吗？ Gantikan sunat dengan tindik telinga itu pun lebih senang lebih mudah. Ya, Abraham 没有问啊。Adakah Abraham bertanya? 就是这样子啊。Dia tidak tanya. Dia patuh saja. 你有没有感觉我们洗礼有时候太麻烦了？ Kamu ada pernah rasakan?Menjalankan baptisan itu sangat menyusahkan. Mungkin kamu tinggal di sini senang. 你有没有在下雪的时候洗礼？ Ada kamu jalankan baptisan waktu ada salji salji sedang turun. 也没有说夫人写不下。在下雪啊，你去洗礼啊，没有说哦有生机。写就不下、啊、你洗完礼你再下。Di dalam waktu menjalankan baptisan, salji berhenti di sana tidak turun kan? Jadi mesti mau baptis juga waktu sejuk-sejuk dan salji turun. Sangat sejuk masa itu membaptis sampai menggigil, menggeletar seluruh badan. 你去可以啊，你比较肥啊。Tetapi
要刷薄嘞，是把个木洗掉。我在有时候很冷，我现在就很冷。saya masa saya sejuk itu sangat susah untuk saya, tapi mau mesti juga menjalankan baptisan. 我有是十一个哈。ada satu kali saya membaptis。我看他奉这边洗完礼。dalam nama Tuhan Yesus saya membaptisnya。他应该很冷呐，比我更冷。mungkin dia pun lebih sejuk dari saya。因为水到他的这里。sebab air sampai ke bagian dadanya。我只是到这里而已。saya di paha。bagian 洗起来啊 ，hampir pinggang 啊，他不起来啊。bila selesai baptis dia tidak mau keluar, dia tidak mau bang keluar dari air, dia sedang berdoa. 用灵眼一直祷告。dia berdoa dalam dengan bahasa roh. 我看到也就跟他祷告。saya melihat pun saya berdoa bersama dengannya. 我不行了 ，tapi saya tidak tahan sejuk sudah. 已经洗完了。sudah habis, sudah membaptisnya. 一把拉起来。saya tarik dia keluar.那我后来问他 ，kemudian saya tanya dia， 他说你怎么搞的啦 ？kenapa kau ni？ 他说他感觉很温暖啊。dia kata saya rasa sangat hangat。哎呦，是灵感动啊 ！sebab tadi gerakan Roh Kudus， saya sangat tergerak， jadi saya berdoa lah dalam Roh Kudus。我说你知道吗 ？kau tahu kah？ 我很冷啊。saya sangat sejuk。奇怪，他的水是热是温暖的， air, 我的是冷的。Dia itu sejuk, air dia itu panas, tapi saya air saya sejuk. 我有时候想说，如果点水你比较方便。Kadang pun saya fikir itu percikan air baptis pun lebih senang. 在教会里面嘛，对哈。Boleh buat sejak dalam gereja. 你在冬天下雪。Waktu musim sejuk salji turun pun tiada, tidak apa. 用点。也不用太冷的水，用热水。boleh guna air suam-suam lagi。不是方便吗 ？senang kan, mudah。对不对 ？betul。你会想说，我这个洗礼不合人性。kamu pun akan fikir sakramen pembaptisan ini tidak berperi kemanusiaan。对不对 ？bukankah？ 八岁的小孩。anak kecil 8 tahun， kalau musim sejuk， 水很冷啊。air sangat sejuk。你们在这里不会感觉到。Kamu di sini tidak tidak merasa。有一次在那个莫斯科啊。Satu kali di Moskow。没有水了。Lagi sejuk dan tiada air。为什么 ？Kenapa？ 因为河结冰。Sebab semua beku itu sungai。你只好派人去用那个什么。Suruh orang。木头把那个。Pakai cangkul pakai。下面水还是在动的，但是上面是一层冰。Kasih kali satu lubang di sungai, kemudian guna kayu kasih halang。我们知道吗？结冰是上面先结的嘛。Bagian atas itu sudah tebal ice dia。如果结冰是从下面结，鱼都死掉了，神很有智慧。Tuhan sangat pandai, sebab air beku itu, sungai beku bukan sungai air di bawah yang beku. Kalau tidak semua ikan mati. 有时候整个湖啊。Kadang satu tasik semua lapisan atas itu beku. 你可以在上面画冰。Kamu boleh meluncur ice di atas. 你们可这里面啊。Di sini kita tiada lah. 但是可以问为什么吗？Boleh kamu tanya kenapa？ 你说这个不合人性，我们。Kamu kata ini tidak berperi kemanusiaan ini baptisan ini。适合社会，适合人性哈。Ubah mengikut keperluan masyarakat, mengikut keperi manusiaan manusia。那就随你吧。Jadi ikutlah cara pergi mana, lepas itu pergi neraka lah。这就是 doctrine， inilah maksud saya dogma。这 dogma 不变。dogma tidak berubah。规章细则随便改。peraturan itu bila-bila saja boleh diubah。只要合乎当时的，但是你这规章细则如果跟教义有关系，抵触教义也不行哦。tetapi kalau peraturan gereja ia berubah dan ia menentang dogma itu pun tidak boleh。好了，所以是交给门徒遵行。Jadi ayat empat di sini disampaikan keputusan-keputusan itu supaya jemaat menurutinya。好，那完了之后，你再看第五节，ayat lima， 十六章五节。Pasal 16 ayat lima。所以行完之后，怎么众教和于是这个有内在关系。于是有没有？
众说，于是众教会信心越发增加，人数天天加增。Demikianlah jemaat-jemaat diteguhkan dalam iman dan makin lama makin besar, bertambah besar jumlahnya. 这是教会增长。Jadi inilah perkembangan gereja. 或是建立哈。Dan yaitu ataupun didirikan, dibangunkan. 的一个基础。Atas dasar ini.好，这就是所谓的 dogma。Inilah dogma。好，所以有这样看起来。Kalau dilihat dari sini， 其实 dogma 就是 doctrine， 也是就是我们的教义了。Dogma， 也是系统神学的一部分。Juga adalah satu bahagian dari teologi sistematik。所以我们刚刚所谈到的那几个像从神论一直到终末论。Jadi dari tadi apa yang kita bicarakan dari teologi sampailah kepada eskatologi ini， 我们十大信条其实都在这里面。Sebenarnya ke sepuluh dasar iman kita itu pun dari sana。十大信条里面的讲最多的就是五大教义。Dan sepuluh dasar iman paling banyak disentuh ialah lima dogma。Yang asas. Nah, 那我们有没有讲洗礼？ Ada kita membicara baptisan. Kita ada bicara baptisan, membasuh kaki dan pejamahan kudus. 安息日。Hari Sabat. 这一二三，这四个在哪里讲？ Jadi empat ini. 在教会论。Disampaikan di dalam itu. 教会论。Ecclesiology. Ecclesiology 在教会论里面讲 Ecclesiology， 所以系统神学很大。Tentang gereja dalam gereja lah disampaikan dalam gereja， jadi saya sangat luas。那圣灵论当然有专门圣灵论。Dan pneumatology yaitu atau Roh Kudus ini pun ada pengkhususannya。所以这五大教育其实也是在系统神学里面。Jadi kelima-lima dogma yang asas ini pun berada dalam teologi sistematik。好，那所以这一科要讲的是很多。Memang sangat banyak mau masuk dalam kuliah tajuk ini。那个韩国讲了三次。Di Korea tiga kali saya berkuliah di sana. 他们出了三本小册子。Mereka pun ada tiga buku. 一个字也看不懂，就是。Saya tidak faham lah tulisan mereka. 然后呢，他们现在讲到神论讲完。Kemudian sekarang sudah selesai dengan teologi. 就是，那个什么，绪论。Prolegomen啊。Forward， 本大论，那再来就是圣经论 ，kemudian bibliologi， 神论 ，teologi， 就这样子。Itu selesai tiga di sana。那我是跟他们讲那个，因为韩文，他们是用韩文写的。Mereka tulis dalam bahasa Korea。那所以他们以后就有自己的。韩文的系统神学，jadi kemudian 他们可以再补充。lama kelamaan mereka akan dapat membentuk membukukan itu teologi sistematik。那你们也可以这样做。dalam bahasa Korea， kamu pun boleh buat begini。马来文选几个 ？BM kamu pilih beberapa orang。或是每个人都要写啊。atau setiap orang pun mesti buat catatan。然后把你所听到的，我一定会写黑板的。Apa yang kamu dengar？ 把系统整理出来。Saya akan tulis di sini。那上次也有嘛？哈。Kamu kemas kini kan informasi itu。还记得吗？上次是，我们上课笔记都有整理嘛，对不对 ？Sebelum ini saya pun datang ada juga kamu kemas kini nota-nota itu。那马来文有没有？有没有？有了。那如果做完之后。Kalau sudah selesai， 马来文就那个耶稣要传道写、就好了。Jadi boleh pendeta Yosua buat secara keseluruhan kemas kini。他答应了，所以。Dia sudah setuju。啊？什么？未来呀、什么未来？明天。哦，单单单单单单单，他说他只是签名而已。
我也会啊。谁分班内？啊。那这就是我们现在讲的。如果有人提到系统神学跟教育学的关系， kalau ada orang yang mengungkit tentang hubungan teologi sistematik dengan dogma， 系统神学很广， teologi sistematik memang sangat luas。那教育学就是，如果从圣经看的话， dogma kalau kita lihat dari kitab suci。就是跟得救有直接关系的。Ia berkait secara langsung dengan keselamatan。在圣灵的带领之下。Dan di bawah bimbingan Roh Kudus。教会的基石人物就是在当时是使徒长老定义的。Dasar gereja dan itu keputusan adalah dibuat oleh para rasul dan para nabi。那定完之后，就是成为 dogma。Sesudah dibuat keputusan maka ia menjadi dogma。那这个 dogma 是交给执行的。Dan dogma itu kemudian diserahkan kepada orang-orang yang menurutinya。也这是教会增长建立的基础。Dan juga akan menjadi satu asas untuk perkembangan gereja。那并且这是普遍性的。Dan ia adalah secara keseluruhan。所以普遍性就是说全真耶稣教会的。Secara keseluruhan maksud saya ialah seluruh gereja Yesus benar。没有说这个 dogma 只有在哪里。Bukannya dogma ini hanya di Sabah saja berlaku。除了 Sabah 之外就。Keluar dari Sabah。不适用，不可能。Tidak perlu lagi dogma ini。你看你在非洲洗也一样。Kalau di Afrika pun sama menjalankan baptisan。Pembasuhan kaki perjamuan kudus pun sama juga dijalankan serupa。去非洲，因为他们不穿鞋子啊，那个。Di Afrika mereka tidak pakai kasut。要常常换换。Waktu membasuh kaki itu air mesti selalu tukar。我洗一定从小孩开始。Kalau saya basuh saya akan bermula dari anak baby sebab kaki anak baby bersih。换换那个。脚很脏哦。Kalau tidak, sebab mereka tidak berkasutkan, masuk kaki terus hitam sudah air. 真的，第二个看，我怎么用这么黑的水？ Orang tua tidak boleh macam mana mau pakai air kotor ini mau cuci. 我都是要保持干净了。Saya pun suka bersih. 啊，对，在这里应该不会了。Saya rasa sini tiada kan begini。在这里洗二十个人还是干干净净的，因为大家啊，在上帝原住民教会有，也有黄泥，黄泥啊，所以那个脚最脏的要最后洗。Jadi kaki yang paling kotor itu paling akhir cuci。哇，他第一个洗就那么脏了。Kalau orang pertama kamu terus basuh kaki dia sudah kotor air sangat。第二个看了就有点心里不舒服。Sebab nanti orang kedua mau dibasuh kaki dia hatinya rasa lain sudah lihat air。当然功效是一样啊。Hasiat itu memang tetap sama lah。好。好，这就是。所谓的 doctrine 哈 ，itulah maksud dogma。好，那我们再看那个《使徒行传》十七章七节。Rasul pasal 17 ayat 7。这里也是讲，这里是国王的命令旨意嘛哈。Ini pun ada yaitu ketetapan kaisar dari raja。这个跟那个路加福音二章一节一样的。Ini sama dengan Lukas pasal 2 ayat 1。好，那我们看以弗所书二章十五节。Efesus pasal 2 ayat 15。中文是说。律法上的规条 membatalkan hukum Taurat dengan segala perintah dan ketentuannya。 所以保罗用规条就是 dogma 来指旧约神所颁布的这个律例典章。 Perintah
membatalkan hukum Taurat dengan segala perintah dan ketentuannya. 我们看哥罗西书二章十四节。Kolose pasal dua. Ayat 14.也一样哦，那这些都是出于神的话，神的旨意。Itu sama juga adalah dari firman Tuhan dan kehendak Tuhan. 对，那那个但是这些都主耶稣把它成全了。Tapi Tuhan Yesus sudah pun menggenapkannya. 到新约。Dalam perjanjian sampai perjanjian baru, 就是我们刚看到的《使徒行传》十六章，也都在《使徒行传》十六章，pasal 15 itu， 就是新约的基督教最初的教义是这样子。Adalah dogma yang paling awal zaman para rasul。好，那这个教义是刚刚已经讲过了，这些条件。Jadi dogma dengan syarat-syaratnya tadi sudah saya sampaikan。那这个，我们再来想想啊。Dan kita renungkan lagi。圣经中这个教义的来源。Asal usulnya dogma dalam Alkitab。最先我们所知道的。Yang mula-mula kita ketahui。现在教义不是讲，就是讲基督教的教义，讲什么教义？不讲那个国王 的那个圣旨。Satu poin enam, dogma ini bukan yang kita raja ya. 那第一个呢，就是耶稣的教训。Adalah pengajaran Tuhan Yesus.1.6 dogma asal usul dogma. Jadi kita tidak akan menyentuh kita raja. 1.6 tajuk dia. Jadi 1.6 poin 1 ialah pengajaran Tuhan Yesus. 这是第一大黑。第一大黑。第一大黑。第一大黑。这个是的。滴答嘿，滴答嘿，滴答嘿，来念几次？八加滴答嘿，滴答嘿，滴答嘿，滴答嘿，滴答嘿，滴答嘿，滴答嘿，滴答嘿。滴答嘿，滴答嘿，滴答嘿，滴答嘿，就是主耶稣所讲的话。Jadi inilah firman yang disampaikan, yang dicakap, yang disampaikan oleh Tuhan Yesus. 可以那个从路加福音哈，但路耶稣讲话太多了。Apa yang difirmankan Tuhan Yesus sangat banyak, tapi kamu pun boleh rujuk Lukas pasal 24 ayat 44 hingga 46. 在这里我们看44节哈。Kita lihat 22 ayat 44. Maaf, Lukas 24 ayat 44. Lukas 24 ayat 44 hingga 46.耶稣所讲的话 yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. 耶稣对他们讲哈 ，These are my word. Inilah perkataanku. 然后呢，
which I spoke to you, yang telah dikatakan kepadamu ketika aku masih bersama-sama dengan kamu. Nah, Yesus so jiang de, ran hou jiu shi shuo nage Mo Xi de Li Fa. Yang dikatakan Tuhan Yesus ialah kitab Taurat Musa, kitab Nabi-Nabi, dan kitab Mazmur. Semua yang tertulis tentang aku akan digenapkan. Jadi memang sangat banyak pengajaran yang diberikan Tuhan Yesus. Pengajarannya terlampaulah sangat banyak. Sesudah Yesus berkata, setelah perkataan-perkataan Tuhan Yesus ialah ajaran-ajaran dari para rasul. Mereka telah pun melihat dan telah pun mendengar. Jadi 1.6.2, saksian para rasul dan ajaran-ajaran mereka. Yang telah mereka lihat dan telah mereka dengar, mereka mengajarkan kepada yang lain apa yang mereka terima dari Tuhan Yesus. Tuhan Yesus berkata, kamulah saksianku, saksiku. Lukas 24 ayat 48. Yesus berkata, kamu adalah saksi dari semuanya. Kamu adalah saksi dari semuanya. Kamu adalah saksi dari semuanya ini. Dan juga rujukan adalah Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 40. Nah, Tuhan Yesus告诉他说你们要去教训万民呐。Tuhan Yesus pun memerintahkan mereka supaya pergi dan mengajar semua manusia. 使他们做我的门徒。Supaya mereka menjadi muridnya. Oh, 这件事情太多了。Memang ada banyak ajaran sedemikian. 那当然最后后来他们就得到圣灵。Dan kemudian mereka telah menerima Roh Kudus. Nah, so, 有了圣灵，有了耶稣的见证跟教训。Dengan adanya Roh Kudus dan juga ada saksian dari Tuhan Yesus. So, 他们就去开始传福音了。Lalu mereka pun keluar menginjil. So, 传福音就是见证耶稣了。Jadi menginjil itu adalah bersaksi untuk Tuhan Yesus. 好，那个，譬如说保罗。Contohnya Paulus 在哥林多前书哈，第1 Korintus 第七章 pasal 7啊，我们看七章二十五节 ayat 25 1 Korintus pasal 7 ayat 25，这个是关于时代性的使徒的教训。Ini berkenaan dengan ajaran jemaat. Dulu kita ada sama-sama bincang ini kali dah. 25节哈. Pasal 7 ayat 25. 一直到40节. Hingga 40. 他说没有主的教训，没有主的吩咐. Dia berkata tidak mendapat perintah dari Tuhan. Tapi juga dia memberitahu pada mereka apa yang harus mereka perbuat. 手同生的问题啊，手同生就不嫁不娶啊。Yaitu tentang mereka yang tidak bernikah. 那这是特殊的。Yang khusus ini. 这个不是那个，就是全部的，就是每个人都要这样子。Jadi dia bukan ditetapkan untuk semua orang mesti buat demikian, cuma khusus untuk mereka yang tidak mau bernikah. 好，也因为有使徒跟长老这些，当然都是听使徒讲的啦。Dan penatua tentu juga akan mendengar, para tua-tua pun mendengar dari para rasul. 对，但是后来这些长老就是地区性的。Cuma kemudian hari para penatua menjadi
mengikut gereja-gereja tempatan. 但是最主要的还是在耶路撒冷。Tapi yang paling penting kemudiannya ialah di Yerusalem. 所以他们从接下来就是keputusan dari Yerusalem. Dan seterusnya 1.6.3.Dalam yaitu kisah pasal 15 dan 16 adalah permulaannya dogma. Permulaannya dogma. 现在就不讲了哈。Saya tidak masuk sekarang. 啊，那这个教义多了。Bila dogma semakin banyak, 就成为所谓的道理的规模 yang membentuk satu model firman. 我们来看那个罗马书六章十七节。Roma pasal 6 ayat 17.中文是说什么？道理的魔幻一样的哈，魔幻也好了。魔幻道理呀、啊。六章十七呀。有没有？罗马书。有没有？有没有？罗马书六章十七呀吗？马来话的意思，对啊，对啊，什么呀？马来文就没有那个魔幻的，魔幻的那个，就是说教训啊，就是教训的什么？教训的，传给你们的教训啊，要顺从传给你们的教训。RSV 说 ，Hard to the standard of teaching 有一个 standard。Jadi kalau dalam Roma pasal 6 ayat 17 BC menyatakan yang menjadi satu teladan firman. Tapi dalam BM kita tiada, hanya mengatakan mentaati pengajaran yang telah diteruskan kepada kamu. Dan dalam BI yang menyatakan satu standard firman. NSB 就是 form 一个 form.Dalam BI versi NASB yang menggunakan perkataan form, satu bentuk. RSV ya. Dalam RSV versi RSV dia menggunakan standard. Of 什么东西啊？ Teaching, standard of teaching. Satu standard pengajaran, satu piawaian pengajaran, ajaran. 你一条不成 form 啊。Jadi kalau hanya satu saja tidak boleh menjadi satu bentuk kan, satu form kan? 一个怎么是 individual 这个？ Sebab satu individu saja. 至少三个才有一个 form. Mesti ada tiga baru membentuk satu form, satu standard. Membentuk satu standard. 你如果一个人，kalau satu orang, 全世界只有一个人， seluruh dunia hanya satu orang saja. 有没有一个 standard?Standard kah ini? Tidak. Tiada. Dua ke? Kalau dua orang pun, ia sangat standard. Macam mana ada standard? Doa.